Salam sejahtera. Selamat pagi. Hari ini kita punya tutorial only cover for 1 hour. Maybe we can complete a full question for 3. The topic is still in slope or deflection of beam and shaft. We covered deflection and slope actually in other books, but in our book we know this topic as a deflection of beams and shaft. I believe a lot of your friends still sleep at this hour, but let me start early because I have to go somewhere today. Is that good? Start early? No problem, because you always can find me in YouTube. No problem. Let's start with the first question. First, we have a cantilevered. I think we have done this question, but I love to repeat this again and again. We have a cantilevered here, where it is fixed on the wall. So the first step to solve this question, where the question asks you to find the elastic curve equation, okay, or V in the function of X, okay. The beam has a 4 meter long and there's external load with 8 kilonewton, external load with 8 kilonewton. So first of all, you need to cut the beam at the very left side, okay. So let's pretend that you already know all the reaction force. So the first one is FBD, okay. FBD of this question is like this: 8 kilonewton, and the reaction force is also 8 kilonewton. Just like that, okay. Second, you have to cut at the very left of the beam to any point with the length of X, okay. Let this line present the beam, and with the length of X, cos the reaction force 8 kilonewton. And the internal shear force, where happen when you cut the beam at the X point, alright? Okay, it is pointed downward, and there's moment on counterclockwise. We label it as a M1, right? Then you start to find. This is number 3, step number 3. Then you start to find the equilibrium moment at point that we label this as a A. So summation moment at the point A equal to 0, where clockwise positive. So minus M1 plus 8 times X equal to 0. So M1 is 8X. Okay. So number 4 here.
insert it inside a basic formula of elastic curve where EI D squared V over DX squared equal to M. M stand for moment. For this question, we have M equal to 8x. Okay, so you replace it inside your formula, dx squared 8x. Good. And we try to elaborate them. Number 5, not still number 4. Elaborate them according to like this. Dv or dx x dx, so x cos 1 ei x good. Then you got I dv or dx your dx upon x per dua. It is open integration, so this one, this 2, 4, 6, 8, 4 × 2, 8. Good. Okay, and another one, integration so the left one is I V 4 over 3 X cos theta plus C 1 X plus C 2. So you are in your early function of elastic curve, you have unknown C 1 and C 2. To know this C 1 and C 2, you have to apply a boundary condition. Okay, you have to apply a boundary condition. Boundary condition for this case, we have cantilevered where it is fixed here. So let's imagine that your elastic curve like this. Ni polinomial lah ni, lurus lah ni. Saya punya tangan ni pengkor. Orang Johor cakap pengkor. Okay, dia sepatutnya polinomial lah, macam ni lah. Okay lah balik. Betul. Kawan. Alright, this is your elastic curve. Sepatutnya lah, as supposed to be. So you know that dekat sini, dekat hujung sini, dekat wall ni, you punya elastic curve tak berubah, displacement tak ada. So you punya V kat sini ialah kosong pada jarak X dia ialah kosong. Sini kosong meter. Somewhere here mungkin sini 1, 2, 4, oh, sini 2 kot, sini 2, 3, 4 meter kan hujung. So sinilah 1 meter. So V pada X berapa meter dia kosong ialah berapa? V equal to 0. V in function of X ni sepatutnya macam ginilah dia punya equation. Okay, yang ni. Okay, so V
you punya ni ni, sorry, you punya function ni ialah vx 1 over ei 4 over 3 x kuasa 3 c1x plus c2. Alright, c1x, c2, ei. So, masukkan je lah 0 kat sini, kemudian 0 kat sini dan sini. So, you've got the equation ni, equation ni, masukkan nilai boundary ni, boundary condition, bila x kosong, v dia lah kosong. So, masukkan kat sini, 1 kot, kosong, equal to, 1 over ei, masukkan kosong jadi kosong, tambah C1 kosong juga, tambah C2. So you punya C2 kosong. Okay, so awak tahu C2 kosong. Sekarang awak tinggal satu unknown, C1, untuk dapatkan elastic curve awak. Elastic curve awak sepatutnya bentuk dia macam ini, kemudian C1 mesti ada nilai. So you have to apply another boundary condition. Apa yang terjadi dekat awak punya problem kat sini? Satu, displacement dia kosong bila x dia kosong. Okay, lagi satu awak tahu ialah dia punya slope pun kosong kat sini. Slope, awak tengok kat sini, dia punya line ni, elastic curve line ni, dia pun kosong. Saya lukis memang tak straight lah, tapi dia sebenarnya kosong. Okay, dia tak ada angle. So elastic curve awak ada slope. Slope tu ialah formula dia ni. So EI, sorry, DV over DX, awak punya boundary condition, DX pada jarak berapa ialah kosong. Sorry, jarak 0 meter. 0 meter. Right? 0 meter. So, this is your function here, where EI ni masukkan 0, nilai dia 0. Kemudian masukkan 8 ataupun 4x kuasa 2. 4 masukkan nilai 0 kuasa 2 tambah C1. So you punya C1 pun ialah kosong. So your final elastic curve just like this. Wah, ni jauh nampak kot. Final elastic curve is Vx, V function of x equal to E I elastic dengan moment inertia 4 over 3 x power of 3. Okay, this is your elastic curve. For example, if the question asks you to find the maximum displacement at point 4 meter of the beam. Displacement 4 meter of the beam. Nak cari berapa displacement pada jarak ni. V ni. So awak tahu jarak dia 4 meter daripada titik initial ni. So you ganti je lah x ni dalam nilai 4 dengan E, ialah dia punya nilai E of beam dan I of beam. So masukkan nilai 4 kat sini. Straight away you got displacement in meter. Unit dia ialah meter. Okay, berapa-berapa in meter. Okay, you can try yourself, no problem. I think we clear with the first question. That we proceed with the second question. Saya dah lukis siap-siap, jimat masa saya. Save, don't save. Kenapa nak save? Don't save. Okay, this is E.
Kita nak buat soalan apa ni? Soalan B. Okay, we start with tadi 12.1A. Now we go to 12.1B. 12.1B. The question still asks you the same thing. Find the elastic curve. Find elastic curve. Curve equation. Alright. So number first, you have to find FBD. Ataupun before that, you need to find the reaction force of this problem. This problem, let me repeat again. We have a beam for the long of 2 meter, and we have a moment at the end of beam with 10 kilonewton meter value, where there is hinge there and roller. Okay, we know that for this kind of question, we have a reaction force at the bottom. Let's say you know how to find, supposedly lah, semua mesti ketahu lah macam mana nak cari reaction force untuk ni. Dr. Liu dah ajar kan. So let's present your beam in one line here. One line here. This is your moment, low kilonewton. This is your x. This is your reaction force. This is your x. This is your reaction force. What is your reaction force for this question? Di sini ialah 5 kilonewton. Di sini ialah 5 kilonewton. How to find this? Simple. Just 10 bagi 2. 10, nilai 10 ni bagi 2 meter. Berapa panjang ni? Satu arah bawah, satu arah atas. Okay. Nombor 2. Cut the location where point X. This is your beam. This is your reaction force with the length of X and the moment anti-clockwise. And this is your reaction internal shear with V1. This is 5. Okay. That give this point where we cut at the point A. So number 3, still number 2 lah, berapa-berapa lah, tapi yang penting awak tahu. Saya buat nombor-nombor ni supaya awak catch up cepat sikit. Nombor 1 nak kena buat apa, nombor 2 nak buat apa, nombor 3 nak buat apa. So kalau you dah tahu, you tak payah tulis pun nombor 1, nombor 2 ni macam mana nak buat. So saya buat ni, you boleh tahulah selepas tu nak buat apa. Sekarang ni, untuk step ni, you need to find moment. So summation of moment at the point A equal to 0. Clockwise is positive. Okay, number 3. Berapa ya? Minus M1 tambah 5X equal to 0. So punya equation ya, M1 ialah 5X. Good. So number 3, EI, let's put it inside your formula, dV or dx squared M1 EI dv dx 5x dx. Integrate them. I dv or dx 5x
2 over 2 plus C1. Tak nampak ke? Alamak, saya pakai warna pink eh. Pinggang tak nampak lah. No problem. Saya boleh tukar warna. Oh, awak nampak 12 ke 1. Saya buat kat 12 pun. Ni turunkan bawah dulu. Zat, tunggu. Tunggu kawan. Ini apa tak ada? Save. Stop. Right, so saya ada ni saja. Sabar, saya buka pin banyak so dia pening. Sabar, kenapa tak nampak kan muncul. Ok, yang ni nampak ke ni tulisan ni, saya pakai warna pink. Okay, soalan ni 12.1B. 12.1B, awak ada beam, panjang dia 2 meter. Kemudian ada moment anti-clockwise pada 10 kN per meter. So, this is simple supported beam. Ada roller di sini. Sorry. Ada roller dan ada hinge. Ni roller awak. Ni hinge awak. Okay, find elastic curve. First, awak kena buat FBD lah. Let's say, awak tahu. Bukan awak tahu. Awak memang tahu pun macam mana nak cari macam mana nak cari dia punya reaction force. So, reaction force dia nak cari 10 kN per meter ni. Kalau dibagi moment saja, bahagi dengan panjang beam tu 2 meter. So awak dapatlah satu reaction, satu naik ke atas, satu ke bawah. So dia ialah 5 kN. Sini ialah 5. Ni 5. 5 kN. Di sebelah sini pun sama, 5 kN. Okay. So step nombor 2, awak cut dia pada point of X tu. Kemudian ada wujud satu inertia situ, B1 pointed bawah. Kemudian anti-clockwise of moment. So saya labelkan point kat sini sebagai A. So sini A lah. So sini ada 5 reaction force, jarak X. So summation of moment pada titik, pada point A equal to 0. So minus M1 anti-clockwise plus 5 times X equal to 0. So you punya moment equation dia di sini, M1 equal to 5X. So you apply balik you punya basic equation of elastic curve, EI equal EI times D squared V over DX squared equal to M. So M yang ni replace kat sini. Okay, replace. So macam ni lah hasil dia, EI DV DX. So awak integrate kan dia, nak buang D ni, integrate dia.
integrate dia open integration lah kat sini. Bila open integration, you akan create one unknown. Okay, C1 kat sini. Saya letak C1. Awak nak letak Z1 boleh, nak letak X1 boleh, tapi jangan letak X lah. X sebab kita dah pakai X ni. Or try pakai abjad lain lah. Abjad lain kan ada. Kemudian you integrate lagi sekali. EI, no with ping, continue with the ping. EI DB 5/2x kuasa 2 plus C1 DX integration, open integration, open integration. So EI removing D, tinggal V kat sini. 5 3 2 6, X kuasa 3 plus C1 X plus C2. So awak tahu kat sini ada dua unknown. Awak wujudkan dua unknown. Okay, C1 and C2. C1 and C2. Let me rearrange this equation. V X function of X equal to 1 over EI, right? 5 over 6 X power of 3 C1 X plus C2. Alright. Okay, number 4. In order to find all the unknowns, you need to apply a boundary condition. Alright, for this problem, boundary condition lagi mudah. Okay, nah, saya ajar awak bila roller displacement dia ataupun you punya elastic curve kosong displacement dia. Example, you punya macam mana bentuk ya? Macam ni kot. Tak tahulah, macam tu lah rasanya. Okay, elastic curve awak. Tapi kalau nak lukis betul-betul elastic curve ni melalui moment diagram awak. Kalau moment diagram awak betul, elastic curve awak boleh betul. Tapi untuk menyelesaikan awak punya elastic curve ni, awak kena tahu at least dekat roller ataupun hinge displacement dia mesti kosong. So V dekat mana equal to 0. So V pada 0 equal to 0. Satu lagi kat sini kita tahu V dekat mana dia 0 lagi satu tempat ialah pada jarak 2 meter. V equal to 2 V equal to 0 at the point 2. Sini, kat sini dia akan kosong displacement dia, kat sini pun dia akan kosong displacement dia. So you boleh apply from this equation, you can find C1 and C2 supposedly lah. For this case, you boleh jumpa ke C1 and C2? Ok, masukkan V. Kita try satu dulu. VC1 ni, VC1. VC1 di sini. Ni VC2 awak. VC tulis BD ya. Apa lah. Ni B. Ok. Apply VC1. V 0 equal to 1 over EI 0 plus 0 plus C2. So you punya C2 ialah 0. V apply BC2 dapat tak? Sini 0, sini 2,
2. Okey, dapat. Dapat sin 1. Sini kosong, apply BC 1. BC 2. Kosong. 5/6. 5/6. X ialah 2. Power of 3 plus 2 C 1. So you punya C 1 ialah 5. Apa makin sengit lah. 24 pakai 28. 8. Ini bagi bagi 2. Alright. Tu 4 2 3. So 5 × 2 10. Minus 10/3. Ini C1 awak. So final equation awak ialah V X 1/EI lima per enam, enam X kuasa 3 minus 10/3 X. Alright, this is your final. Let's take curve equation. Done. And settle it off. Right, the final. Ada question setakat ni? Ada soalan? I believe there is no question because pukul 11 nanti awak ada quiz. Quiz tu mudah saja, macam ni lah jawab, cara nak jawab dia. Okay, quiz tu ada macam ni. Pop quiz lah, dia panggil pop quiz. No problem, saya akan cover lagi satu soalan. Soalan ni agak rumit sikit. So, sabar, saya pangkar dulu ni. Don't save lah. Ya, ya, pukul 11 berapa minit eh? Pukul 11 tepat nanti Google Classroom akan hantar awak satu problem lah. Banyak problem, ada 3 problem kot. Yang 2 atas tu ialah pemahaman awak tentang chapter ni. Okay, yang last kali tu ada calculation sikit. Macam ni lah, cari elastic curve ni equation. Pukul apa? Oh, ada test lagi pukul. Hari ni hari 1 Mei, hari buruh. Test apa? Don't say. Chief hari buruh 11 sampai pukul 12. Dynamic Madam Maisarah ke? Masalah lah Madam Maisarah ni cakap dengan dia. Apa test pula 1 Mei hari buruh dengan dia. Edit with pin. Edit open with pin. Madam Maisarah, awak lah yang ni yang set up. Okay, no problem, no problem. Hari ni quiz je pun. Okay, bila nak hantar, kata letak due date nanti sebudak ni nyimbang je. Bila lah quiz je pun. Saya tak due date lah, hantarlah bila-bila masa ikut dan awak. Okay. Nanti saya assign terus. Hantar bila-bila lah. Hari ni ke, esok ke, penting semester ni lah.
selepas raya ke? Raya dalam 7 lagi ke? Yalah. Okay. Right. This is the last question untuk topik ni. Minggu depan still topik yang sama, tapi kita ada different method. Yang ni dia panggil integration method. Kita ada substitutional. Substitutional method, silap saya. Substitutional method. Okay. Kita ada beam panjang dia 4 meter. Ni not simply supported beam. Ni overhang beam. Okay, satu hinge. Satu hinge di sini dan satu roller di sini. Okay. Di sini ada X1, X2. Dua tempat analisis awak kena buat sebabkan ada load yang banyak terlibat dekat beam sini. Nanti awak bila try nak solve problem ni untuk test nanti kan, selalunya nak belajar bila nak test je ataupun nak quiz je. So bila nak test nanti, bila awak try to solve any question, so awak akan tertanya-tanya berapa tempat analisis awak nak buat. Okay, selalunya maksimum 2 atau bukan maksimum 2 lah, minimum 1, maksimum boleh 3. Okay, selalunya paling banyak pun 2 lah, 2x, 2 tempat. Dan di mana tempat dia nak buat? Dia di antara support dan forces yang awak buat ni. So untuk soalan ni, macam mana nak selesaikan dia? Sama juga soalan tanya awak to find the elastic curve equation for this problem. So the first step, you need to solve for reaction force. Okay, let one line here to be your beam. So this is your reaction force here. Distributed load become 1 multiply by 2 here, yeah? So you dapat 4k newton sini dan sini 4 kilonewton. Brushes patutlah. Kilonewton. Alright. Berapa kat sini? Saya malas nak kira, awak kira sendiri. So 448. 448 10. Okay. Sorry. Dia punya reaction force macam ni bentuk dia. 1 pointed downward. Sini ialah 2 kilonewton dan sini ialah 10 kilonewton. So you solve for first one dulu. First x dulu di sini. X1 reaction force 2 V 4 kilometer moment M1 sini ialah 2 kilometer. So summation of moment and point first 0. So M1 minus plus 2 times x equal to 0. M1 2x 3 I d squared v dx squared plus 2x I
x plus c1. Again, integration at the x dv, x cos 2 c1 dx. So ei b integration x vertical c1 x plus c2. Rearrange this vx over ei x cos 3 per 3 c1 x plus c2. Okay, ada dua unknowns, still ada dua unknowns. Okay, awak kena apply boundary condition. V berapa? Kosong. Right? Ada lagi? Ada lagi? Tak ada kot. Itu saja kot. Okay. Okay, ada lagi satu. V pada 2 ialah kosong. Okay, so dapatlah equation dia. Apply BC. One. Kosong. Kosong plus kosong. C2. C2 ialah kosong. Apply. BC2. Kosong plus 24.8. 8 per 3 plus 2C1. Ia punya C1 ialah minus 4 kali 2 bukan 8, 3, 1 per 2 4. So 4 per 3 dia punya 1 B1X equal to 1 over EI one over EI mana x cos 3 per 3 minus 4 over 3 x, right? This is your, nak kasih cantik boleh tak macam ni, 1 per 3 EI x cos 2 tolak 4. Right. Okay, macam ni lah equation V1. Bear in mind for this question, sebab you punya elastic curve, ada dua, satu begini. So
yang V1 ni dia represent line ni saja. Ni V1. Pakai pink di sini. Ni line ni represent V, ada kuning pula. V1. So line ni V2. Okay, to solve for V2, the same step you have to endure. Okay, the step first, terus tak payah nak cari reaction force lah, terus pergi ke step 2 lah kat sini. Okay, let me delete all these. Step tu awak ialah empat, sepuluh. This is your X2. Panjang di sini ialah X2. Di sini 10. Di sini 2. Di sini 4. Counter. Moment 2. Indonesia V2. Okay. Biru. Beam awak warna biru. Kenapa warna biru? Nampak cantik sikit. Okay, beam awak nampak cantik. So, find summation of moment at the point 2. Summation of moment at point 2 equal to 0. Okay, minus M2 minus 4 times apa ni? Ni 2 di sini ya, awak punya 2 X2. Wah, pening pula ni. X2 tolak berapa ni? 2 dulu kot. 6. Dua darab X2. Good. Tambah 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 berapa ni? X2 tolak 2. Polo. Sini 2 meter. Sini 4 meter. 10 kat sini. Ini somewhere here. X2 minus 2 lah. Okay. 10 X2 minus 2. Another one. Minus 4. Minus 4. X2 minus 1. X2 minus 1. Equal to 0. Okay, jarak ni 1 meter. Right, jarak ni 1 meter. So awak dapat jarak ni. Jarak ni ke sini ialah X2
product set 2. Okay. So selesaikan M2 10 12 X2 tolak 20 tolak 4 X2 tambah 4 itu 12 tinggal 8 4 X2 tolak 16. Alright, this is your equation to M2. So mode 3 apply basic equation I d squared v over dx squared moment I lapan x tolak 16 dx integration open integration. Let me kembangkan ni dulu. Besarlah sikit. Okay. So, kalau dalam kertas kan suka buat sini kan. So, AI. Open integration. So, you got AI. dv over dx 4x cos 2 tolak 16x. So another EI, another open integration 4x squared 16x dx open integration alamak plus d1 ni. C1 dx. Oh, so you dapat EI V 4 over 3 X power of 3 8 X 2 plus C1 X plus C2 done. Susun dia balik V function of x over EI V over 3 x power of 3 8 x squared plus C1 x plus C2. Okay, nampak tak? You ada satu lagi, bukan dua lagi. Ni bukan C1, sorry. You bukan C1 lagi. Awak kena pakai simbol yang lain lah. Dia ialah C3 sini. C3. C3. C4. C3. C4. I'm afraid kalau awak tulis C1 nanti awak anggap dia kosong kat sini. Sebab before this, awak cari unknowns untuk function ni. Awak guna dia C1 kan? Dengan C1 and C2. So untuk function ni, saya takut kalau awak pakai function yang sama C1 and C2, you akan suka-suka hati you akan replace untuk C3 and C4. So dia benda yang tak sama. Okay, awak kena cari C3 and C4 by using a boundary condition. Another boundary condition. Kembangkan sikit. Apply BC. Boundary condition V, tengok question okay, V pada 2 ialah kosong.
Lagi? Nah, itu saja yang awak ada. V pada 2 sama dengan 0. Itu saja awak ada. So, masukkanlah. 0. Apply. Apply. Let's see. So, dua, dua empat empat ke dua lapan, tiga tolak lapan, lapan, empat lah, tambah C tiga, dua. Tambah simpan. So, untuk boundary condition yang pertama ni, awak tak boleh selesaikan lagi. Awak masih ada C3 dan C4. Awak tak terhapuskan dia lagi. Oh, ya, ya, ya. Satu lagi awak boleh guna. V 0 sama dengan 0. V kosong untuk ni, V kosong untuk line ni kat mana? Sini. Ok, boleh apply, masukkan apply kosong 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 tolak kosong tambah kosong tambah simpat. So simpat awak kosong, so ni tak ada lah, lah. 40. So ni tak ada. So awak dapatlah C3 berapa? C3 awak tekan calculator, jumpa. Saya calculator tak ada. Right? Tekan calculator ada depan dia. Buatlah sikit, buatlah sikit. C3 ialah 32 per 3. Minus 32 per 3. Satu per 2. Alright, ni awak punya C3. Ni awak punya C3. Masukkan dalam equation yang ni. Equation ni nak tulis balik, saya tuliskan. No problem. Vx 1 over EI forward 3 x power of 3 8 x cos 2 plus C3 minus 1/2. Yang ni patutnya boleh selesai ya? Ni saya malas nak tekan kalkulator, bukan malas, tak ada kalkulator senang kita. X, ok, so awak ada dua equation sini. V2 tadi kita dah selesaikan untuk V1. Ok, this is your V2 represent represent line ni. Alamak, kena pilang pula ni. Okay, represent line ni. Ni. Ni untuk V2 lah. V1 tadi kita dah selesaikan. Okay. That's it. Senang. Saya nampak senang. Soalan bila nak test nantilah. Kan baru tanya. Sekarang ni dynamic dulu, dynamic susah kan. Okay, no problem. Setakat ni saja untuk hari ini. Boleh sambung study dynamic awak. Next time kalau nak faham, awak boleh masuk balik kat YouTube ni, awak tengok balik semula macam mana nak buat.
sebab pukul 11 nanti dia ada quiz untuk awak. Saya akan bagi quiz untuk awak, tapi awak tak perlu jawab dahulu pun. Saya buanglah due date dia. Okay, saya letak ujung minggu. Sekarang dah ujung minggu lah, minggu depan lah. Minggu depan. Soalan ni senang je, macam ni lah nak kena jawab. Buat benda yang sama saja, repeated. Okay, thank you. Good luck for your test. Minggu depan pun kita ada test kan? Test saya mudah, mudah-mudah je, tak ada susah-susah. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nanti saya jawab soalan Tinesh. Okey. Soalan Tinesh nanti saya jawab. Awak boleh cari sendiri sebenarnya, tak boleh dapat ke? Okey, thank you. Thank you. Assalamualaikum.